Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, bertemu lagi dengan saya Abang Rezi di dalam channel Rezi Laila Nubis. Okey, kali ini saya akan masuk ke dalam Choki-Choki Land dalam game Roblox. Okey, saya nak redeem ni lah. Kod-kod ni. Okey, kod tebus kod ni di Choki-Choki Land. Okey, yang Bobo Sorry, Bobo Glacier, Bobo Frostfire, Bobo Supra dan Bobo Kosa 3, Bobo Gempa, Taufan dan Halilintar. Okey. Kita nak tengok macam mana bentuk merchandise yang kita dapat bila kita redeem kod-kod yang daripada kad coki-coki apa Monster Galis card ni. Okey, next. Okey. Saya akan masuk dalam game Choki-Choki Land. Okey, dan kita akan redeem itulah barang-barang yang ada dalam Choki-Choki Land. Okey. Yo. Okay, kita jalan-jalan dulu. Kita kutip dia punya apa coin ni. Coin saya baru ada 16,365. Oh, sikit je. Okay, saya tak tahulah macam mana yang sampai point apa coin 82,000 apa semua tu kan. Berapa banyak masa yang dihabiskan untuk mengutip semua coin-coin ini, coin coki-coki ni. Okay, kita tengok carta leaderboard tu, kita tengok siapa yang mengungguli. Okey, carta dia. Oh, nombor 1 tu M Kalish 123 82,000. Wah, lah tu apa tu? Kaida School 80,000. Syahri Riza 70,000. Okey tu Cloud Brainstorm 69, Z 0916 66. It's Fatina 50, Nick Afi 42, Alpha Com 42, Pionic 42, Akif Malas 1 41. Saya 16. 530. Wah, jauh lagi nak kejar. Memang tak sempat lah nak kejar. Okay, tak apa, tak apa. Tak ada hair, tak ada arah. Carry on. Okay, kita jalan-jalan dulu. Kita kutip coin sambil-sambil tu, kutip coin. Okay, saya tengok kat dalam Choki-Choki Land ni. Okay, tak ada apa-apa yang macam penambah apa, benda-benda baru lah. Okay, sama lah dia punya background apa semua. Okay, tak apa, tak apa, kita ni kutip dulu. Oh, kita tengok TV. Mana TV dia? Oh, ni dia. Okay, TV Eklan Choki-Choki Monster Galaxy Card. Wah, Gopal tengah makan Choki-Choki. Okay, tak apa, tak apa. Okay. Okay, macam saya beritahu tadi, okay, dalam episod kali ni saya nak redeem kod-kod yang pada card A tu, apa yang 5 card A tu lah. Bobo Sorry, apa Supra, Frostfire, Glacier dengan Bobo Kuasa 3. Okay, kita redeem kod tu. Kita nak tengok macam mana merchandise dia. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Kita kutip dulu coin ini sekejap. Sekejap ya, saya kutip coin sekejap. Berapa ni? 16,900. Jalan-jalan cari pasir. Okay, tu CMB shirt, CMB sweater. Kat backpack ni saya dah dapat. Okay, Tiok Win ni saya rasa kat Bobo Beliung punya code redeem. Saya tak dapat lagi kat Bobo Beliung tu. Okay, Choki-Choki backpack ni saya dah ada, dapat dah, saya dah redeem. Kitchen ni saya tak ada lagi. Bucket hat ni saya tengah pakai, dah ada dah. Drinking hat pun dah saya dah dapat. Bread hat pun dah ada. Walk Zell hat pun dah ada. Apa, bot hat. Bot hat tu yang awal lagi saya redeem. Okey, Choki-Choki kek pun dah ada. Box backpack pun dah ada. Okey, yang ni t-shirt saya tak ada lagi. Varsity jacket pun tak ada lagi. Shirt ni tak ada lagi. Sweater pun tak ada lagi. Okey, oh dah, okey, kita dah pusing balik dah semula. Tak apa, tak apa. Okey, kita cari tempat yang privacy sikit. Saya nak apa? Nak redeem tu barang tu. Okay. Oh, tadi saya terputus daripada server Roblox. Saya terkeluar daripada game. Okay, saya masuk balik. Okay, apa ni? Saya dapat satu noti. Ada noti sekejap ya. Saya buka noti apa ni. Roblox automatic translate robot language in chat. Oh, okay, okay, tak apa, tak apa. Okay, tak apa. Nice, nice, nice. Okay, okay. Kita akan redeem kod yang pertama. Saya nak redeem kod yang Bobo Boy Sorry, yang dia tulis BBB Choki Jacket. Okay, kita tekan yang lambang macam kedai ni.
dan sebelah pada inventory tu. Okey, masukkan kod di sini. Okey, kita ikut dia lah. Dia tulis huruf besar. Okey, semua huruf besar. Okey, B B B. Choki Jack J A C K E T. Okey, redeem. Success. Okey, kita tengok kita dapat barang dia macam mana. BBB Choki Jacket ni. Salah tekan. Okey, inventory. Macam mana ni? Oh, kita dapat Varsity Jacket. Okey, yang ni ya, yang ujung sekali ni. Okey, kita equip, kita tengok macam mana barang dia. Jadi, oh, dia tulis situ ya. BC. Oh, jacket macam apa? Sweater lah. Oh, okey, nice nice. Lawa lawa. Jatuh. Okey, okey. Okey, kita dapat jaket ni. Dia tulis depan ni BC eh. BC, dia punya nama apa? CMB Varsity Jacket CMB. Tapi depan tu tulis BC. Keterbalik dia punya huruf tu. Okey, tak apa tak apa. Okey, kita terjatuh tadi. Oh, atas tu kenapa ya? Saya tak pernah pergi lagi lah atas tu. Mungkin tempat baru kot. Saya tak perasan pula atas tu macam tu. Macam arena lah atas tu. Okay, tak apa, tak apa. Okay, yang Bobo Sorry ni kita dah. Oh, sini ke? Tapi atas tu macam tempat lain kan? Tak apa, tak apa, tak apa. Ni apa ni? Oh, Bobo Boy ke ni? Dia tengah pakai apa tu? Wah, saya tak tahu pula ni. Tak pernah, saya tak pernah jumpa ni watak Bobo Boy ni. Oh, dia tengah bersenam lah kat sini. Wah, nice, nice. Belakang dia tu apa je? Macam jam kuasa belakang dia tu. Haa, jam kuasa lah. Dia pakai jam kuasa kat belakang. Tengah buat senaman. Wah, okey, okey. Oh, ini penambahan watak NPC dalam game Choki-Choki Land. Okey, okey. So, first time saya jumpa ni Bobo Boy ni. Okey, okey. Tak apa-apa. Kita tengok. Oh, yalah, tak sangka lah jumpa situ kan. Pusing-pusing lagi kalau ada watak tersembunyi ke. Mana tahu kan. Okey, tak apa. Sekejap. Mana tadi? Haa. Tumpang sini lah sekejap sambil dia buat apa senaman tu. Okey, saya nak redeem pula kad yang kedua. Okey, kad kod daripada Bobo Glacier, iaitu BBB Choki Shirt. Okey, kita tekan lambang kedai tu. Kita apa tu, masukkan kod dia huruf besar juga. BBB Choki Shirt S-H-I-R-T. Okay, redeem. Okay, success. Okay, nice, nice, nice. Okay, kita tengok macam mana dia punya Choki shirt ni. Oh, shirt warna putih. Wah, lawa, lawa, lawa. Okay, kita pakai. Kita tengok macam mana. Wah, wah. Okay, nice, lawa lah. Oh, saya suka shirt putih ni lagi daripada jaket tadi. Okey, yang putih ni nampak macam menyelah sikit. Dia punya color putih tu lah je menonjol. Wah, nice, nice. Lawa, lawa, lawa. Oh, oh, sekejap. Saya join lah. Join Bobo Boy ni. Apa tu, buat senaman. Oh, liar lah saya punya ni. Ya, ya. Okey. Okey, okey. Tak apa, tak apa. Okey, yang ni kod kedua saya redeem. Yang kad A. Kad ni yang kod Glacier punya. Okey, baju dia ni Choki shirt. Okey, saya redeem pula kod yang ketiga daripada kad Bobo Boy Frost Fire. Okey, Bobo Boy Frost Fire ni dia punya kod graphic t-shirt. Okey, graphic t-shirt Bobo Boy Frost Fire punya. Okey, kita tekan icon kedai tu. Okey, huruf besar juga. Graphic t-shirt. Okay, graphic t-shirt redeem. Okay, success. Okay, kita tengok macam mana graphic t-shirt ni dia punya merchandise. Oh, macam ni rupanya. Dia ada warna coki-coki. Okay, equip. Oh, okay, okay, okay. Dia warna kuning dengan merah. Okay, macam kotak coki-coki lah dia punya warna dia. Alah, malam lah pula. Gelap dah ke? Tiba-tiba gelap ni. Okay, tak apa-apa. Okay.
Okey, yang ni kod daripada Boboiboy Frostfire. Grafik t-shirt. Okey, kita redeem pula kod daripada Boboiboy Supra. Okey, kod daripada Boboiboy Supra ni dia tulis BBB Keychain. Oh, ni lah keychain yang kepala Boboiboy tu. Okey, tak apa tak apa. Kita redeem tengok macam mana. Okey, dia urut besar BBB Keychain, K E Y C H A I N, Keychain. Okey, kita tengok. Okey, sukses. Okey, nice nice. Okey, macam mana dia punya merchandise? Okey, macam tadilah kita tengok macam dekat shop tadi. Okey, equip. Mana? Oh, tu je keychain tu, ha, tu pada pinggang tu. Oh, okey okey okey, keychain dia letak kat pinggang. Oh, saya ingat keychain tu besar. Oh, keychain kecil je sini. Okey, nampak tu kat pinggang dia tu. Ha, itulah keychain dia. Okey, keychain. Apa tu? Boboiboy. Ah, BBB Keychain. Ha, dia punya kod. Kod dia BBB Keychain. Okey, nice nice. Okey, last kali saya nak redeem pula kod daripada Boboiboy Kuasa 3. Okey, kod Boboiboy Kuasa 3 ni yang Boboiboy Gempa, Taufan dan Halilintar. Okey, dia punya kod BBB Chokis Sweater. Okey, nice nice. Okey, kita tekan lambang kedai, ikon kedai ni warna putih tu. Kita masukkan kod BBB Choki Sweater, S W E A T E R Sweater. Okey, redeem. Okey, sukses. Okey, kita tengok macam mana dia punya barang dia. Okey, sweater equip. Wah, okey, lawa-lawa. Okey, baju BBB Choki Sweater pun lawa. Yang kod daripada apa tu, kad Boboiboy Kuasa 3 yang Boboiboy Gempa, Taufan dan Halilintar. Okey, nice. Wah, kalau dapat macam baju watak Boboiboy ni pakai pun lawa ha. Baju original dia. Yang ada lambang apa? Macam lambang petir tu dekat badan dia tu. Ha, kan best kalau dapat topi macam dia pun. Oh, lawalah watak dia ni. Ya. Ya, oh, tinggi. Lagi tinggi lompat pada awak. Okey, tak apa. Okey, kelima-lima kod daripada kad A saya dah redeem. Okey, semua barang yang saya tunjuk tadilah. Yang saya dapat tadi. Ya, memula tadi Boboiboy sorry. Saya apa tu, claim kod tadi BBB Choki Jacket. Tu yang kedua tadi Boboiboy Glacier. BBB Choki Shirt. Yang ketiga tadi Boboiboy Frostfire Graphic T-Shirt. Yang keempat tadi daripada Boboiboy Supra BBB Keychain. Ya, keychain yang dekat pinggang tu. Tu keychain Boboiboy tu yang dekat pinggang. Okey, dan yang kelima daripada kad BBB Kuasa 3, Boboiboy Kuasa 3 yang Gempa, Taufan dan Halilintar, yang BBB Choki Sweater yang saya pakai sekarang ni lah. Choki Sweater ni, oh, ada lambang B kat tengah tu, macam apa, gambar petir tu. Ni Choki Sweater. Okey, nice nice. Okey, lagi satu kod saya tak redeem. Yang apa, Tube Wing ni lah. Tube Wing tu daripada kad Boboiboy Belium. Boboiboy Belium saya tak dapat lagi, maknanya saya tak redeem lagi lah. Walaupun saya tahu kod dia, tapi saya tak redeem lah. Sampai saya tak dapat kad dia tu. Kad dia saya tak dapat lagi. Kalau ada dapat kad yang Boboiboy Belium Grade S tu, barulah saya redeem semula kod dia tu. Okey, okey, nice nice. Okey, kita pergi ke tengah ni sekejap. Okey, bag ni saya dah dapat. Yang Tube Wing ni saya tak claim lagi, saya tak redeem. Kalau kad dia saya tak dapat lagi. Okey, satu barang saya tak ada. Okey, ni kad backpack ada, sweater ni yang saya pakai sekarang ni. Okey, CMB t-shirt, shirt ni saya dah dapat tadi. Okey, okey, yang varsity jacket ni pun dah ada tadi. Varsity jacket CMB. Oh, memang tulisan dia BNC lah situ, bukan CMB lah pada jacket tu. Tak apa, tak ada hair. Okey, ni yang saya dapat tadi dah juga, saya claim. Ni dah dapat. Cape ni pun dah ada. Bot head dah ada. Wassail head dah ada. Break head pun dah ada. Belengah kepala kena coki-coki. Okay, drinking head pun dah ada. Bucket head dah ada. Keychain ni tadi. Oh, sorry lah terlanggar awak. Okay, keychain ni saya dapat tadi. Dah pakai dah pun kat pinggang tu. Okay. Nice, nice. Okay, okay. Okay, tak apa-apa. Okay, nampaknya semua kod saya dah redeem yang untuk kad grade A ni. Satu lagi, kad Boboiboy Belium punya kod saya tak redeem. Sebab saya kena dapatkan kad dia dululah.
Okey. Dapat apa? Ha, bila lah nak dapat kad boy beliung ni? Mana tadi? Tu watak boy beliung. Menjaga leaderboard. Oh, jauh lagi. Paling rendah 41,000. Saya 17,000. Baru-baru dapat 1,000 lebih tadi. Oh, puas juga nak mengumpul ke token dia ni, shilling coin ni. Tak apa. Okey, saya rasa video saya sampai di sini saja. Saya dah redeem semua kod daripada card rare yang card A tu, yang Bobo Boy, Crossfire Bobo Boy, Supra Bobo Boy, Gracia Bobo Boy, sorry, dan Bobo Boy Kuasa 3. Okey. Okey, nanti saya akan buat episod lain lah untuk Bobo Boy Billion tu. Saya nak redeem kod Bobo Boy Billion pula. Okey, nice. Okey, semoga kita berjumpa lagi di dalam episod yang lain. Okey, terima kasih semua yang menonton video saya sampai habis. Dan yang baru jumpa channel saya dan tonton video saya ucapkan terima kasih dan selamat datang. Okey, semoga kita berjumpa lagi di dalam video yang lain. Assalamualaikum. Terima kasih. Bye-bye. Jalan-jalan cari pasir. Okey. Bye-bye. Oh, terbanglah dia. Yanto Miwin. Oh, tak macam nak boleh terbang. Okey, bye-bye.